Kertas siasatan telah dibuka pihak polis berhubung pencemaran sisa kimia di Sungai Kim Kim, Pasir Gudang. Polis sedang memperhebat siasatan berdasarkan 51 laporan yang diterima. Bagaimanapun, Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fauzi Harun mengesahkan belum ada tangkapan dibuat. Setakat ini tak ada arrest. Yang saya dilaporkan, even though tadi saya dah catat laporan polis yang dibuat, siasatan dah dibuka lah. So far, 51 police report lodge. And then we investigate under section 278 and 284. Jadi setakat ini tak ada tangkapan. Saya dimaklumkan oleh pihak KP Johor. Saya pun bercakap dengan KP Johor sebentar tadi. But investigation is ongoing at the moment. Beliau memaklumkannya dalam sidang media di Pusat Latihan Polis Pulau Pol, Kuala Lumpur.